Eggnog. Kasujok.
Rabung jadi, nabung jadi kamu kuah. Ama yang jadi petir warung sok. Dah. Nih mana kasih sok. Hanya, jadi tunggu bagai cian nih, pengirang. Hanya, jadi kebaran nabi sok. Pengirang. Ina akan tu bah, walau sengin, nong deh. Sekubur aja walau sentai gen. Ni man, walau dengar nadi sekubur anang ya. Nong deh deh. Sengin walau buat ramang tunggu sekudi. Hei, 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 ong dong ong dong nih. Kau mak kuyen mah, mana jok kau mah? Eh, mana dia mak kuyen? Neng dia neng jok nai, ya gemuk kop tata jok nak apa? Ya ambul sulah sel ni nang, gak suple, boh ambulan kecak kecak tak plus lah. Tiba misalkan gak su jok, bol tak jok kau na, orang jok orang ada, bol tak kop tata jok kau na.